Seorang anggota tentera bersama isteri maut manakala dua anak mereka cedera dalam kemalangan di kilometer 43 Jalan Gua Musang Lojing. Rumah panjang ukup anak umpin di kampung Binyu Bintulu yang mempunyai 43 pintu dan 325 penghuni musnah terbakar pada hari kedua gawai. Jenazah pendaki warga negara Malaysia yang meninggal dunia di Mount Denali, Alaska selamat dibawa turun dengan kerjasama pihak berkuasa tempatan. Bekas Datuk Bandar Majlis Bandaraya Johor Bahru, Datuk Adib Azhari Daud didakwa dengan 12 pertuduhan menerima rasuah RM1.55 juta ringgit antara tahun 2020 hingga 2021. Jabatan Alam Sekitar Selangor percaya aliran air berwarna biru ke Sungai Kandis berpunca daripada pembuangan bahan berwarna oleh pihak tidak bertanggungjawab. Enam ahli parlimen dan seorang ADUN Bersatu digugurkan keahlian serta-merta selepas gagal menjawab surat arahan bertulis Majlis Pimpinan Tertinggi Parti untuk ikrar taat setia kepada parti. Ahli Parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman melancarkan buku bertajuk Jalan Tegak yang menceritakan kisah kerjaya politiknya. Lebih daripada 120 mayat rakyat Palestin ditemui daripada runtuhan dua hari selepas tentera Israel meninggalkan kem Jabaliyah di utara Semenanjung Gaza. Presiden Chile mengumumkan akan menyertai Afrika Selatan dalam tuntutan mahkamah terhadap Israel di Mahkamah Keadilan Antarabangsa. Seramai 53 tangkapan dilakukan susulan insiden menceroboh padang dan cubaan untuk melanggar kawalan keselamatan di Stadium Wembley sebelum perlawanan akhir Liga Juara-Juara Eropah antara Real Madrid dan Borussia Dortmund berlangsung.